Mbak Pitong. Oh, tiga dulu. Ya. Lagi. Pitong. Yuk. Mari. Mari, mari. Ayo, sapi. Yuk. Sapi ya. Tinggal kok. Ya mandi di sana. Nina kolam tetek. Iya, safa ya Allah deh. Oh. Mbak nantos dulu raka. Safa. Antos raka dulu. Tonton. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Raka, tengku. Noka.
Ini.
Itu. Lah salin enggak ada, Bang. Apa? Tadi bagi
ae dek. Masih itu bisa. Lagi ini. Ay enak ni, iyalah. Ino no. Ada bayi. La, tak ada kaya. Okey. Halo guys, kopi dulu nih. Ini enggak.
Yeah.
guru. Buntar, boleh tu buntar lah.
Ya,
Oh.
rusak. Rusak. Sana. Hei. Yo. Tantar. Lu sana yuk. Ayo. Lu, ayo lu. Sana. Bantu mana bocah ya? Lu sana. Eh, mana sana? Sok. Eh, sana lah. Pak bubu. Lu sama sekut. Kiba bana. Eh, sana. Eh, pelan-pelan, jangan lari. Eh, sana lo, Taka. Usok. Bukan, sana tu. Eh, pegang-pegang ni. Antas. Mana? Eh, mandi belerang, Eh, lihat ayah. Ayah mandi dulu, Kak. Tuh. Lihat ayah. Ayah ke mandi ini, apa? Ayah, mandi dulu, Kak. Ayah. Bebelah. Jatuh. Ya. Pelan-pelan. Bau ya? Ya bau. Yuk mandi sama ya. Dalam itu. Dalam. Lampungnya. Lampungnya. Enggak, dalam enggak. Tak apa wak nak dia. Oke, sama ya. Thank you.
Hah? Takut. Dalam ya? Thank you.